gelen. Kita save banyak minit. Saya dah 2 minit dah. Kita patah balik ke nak proceed atas? Okay. Kita berban 1.2 km for 4 set. Now it's 3 set 3. We have another 1 more set. Look at that. Very strong. This is my wife, Leni Shapawati. Go lah. How is it? Done. Don't lie. No record.